Beraksi di hadapan kira-kira 18,000 peminat sendiri, Sarawak mulakan perlawanan dengan agresif dalam usaha meraih jaringan pendahuluan. Usaha Scott Beam dengan Robert Albers ini berhasil apabila Kapten Pasukan Joseph Kalangti berjaya menyempurnakan umpanan Ronnie Harun untuk gol pembukaan pada minit ke-18. Felda kemudian bingkas bangkit menerusi jaringan awang import Zarahan Kerangah yang berjaya menyudahkan hantaran silang Haris Safwan Kamal pada minit ke-36. Masuk babak kedua, Alberts melakukan beberapa pertukaran dan memasukkan bekas penyerang kebangsaan Akmal Rizal Lamarakli. Kemasukan Akmal memberi impak apabila dia kembali meletakkan Sarawak di depan ketika perlawanan berbaki 10 minit. Namun Kerangah memusnahkan impian Sarawak apabila menyempurnakan sepakan percuma pada minit ke-83. It was okay, a free kick, but I thought we were a little bit flat-footed in that situation itself. But I cannot blame them. They tried everything. They had good chances, and it was a very entertaining match. It was well officiated, so it was a spectacle by itself. And sometimes you win 2-2, you didn't lose, but in the cup you're going out. Dapat mengekang segala pergerakan pemain-pemain Sarawak yang mana mereka adalah laju-laju. Dan saya ingatkan mereka tu setakat 60 minit tidak boleh nak berlari, tapi akhirnya saya tengok memang towards the end dia fit lah.